jadi hero kanamu. Hai Awa. Hai. Saya Jorizel. Saya dah kenal awak. Tapi terus terang saya cakap, saya memang layan drama Korea aje. Jadi awak tak nak kenal dengan saya ke? Saya Amanda. Tapi tak payahlah nak bersalam bagai. Cukup kenal nama aje. Lagipun pelakon macam awak ni kan nak kena layan banyak peminat. Kalau saya bagi peluang, watak macam mana awak nak? Kalau dapat peluang kan Cik Bulan, saya nak berlakon watak Adiwira, superhero. Macam Batman, Superman, Spiderman tu. Kita ni kat Malaysia. Semua drama Melayu. Tak ada Batman, Superman, tak ada. Tapi kalau watak apa pun Cik Bulan bagi, saya okey je. Yalah, nanti saya fikirkan. Tapi awak tukar nama dulu sebab nama tu tak glamour. Cari nama yang lebih glamour lagi. Dolls tak boleh. Kau dah kenapa? Dari tadi asyik menyebut nama-nama pelik ni, kenapa? Bukan nama pelik. Tak, cerita dia siang tadi. Ni adik pergi jumpa tu, pengarah tu, Cik Bulan. Dia dah setuju nak ambil adik berlakon tau. Tapi ada syarat. Dia minta adik kena ada nama glamour. Meh, aku fikir satu bagi sebiji. Nama glamour apa? Nama glamour. Ha. Tebal. Tebal? Apa ngaruh tebal? Tak apa. Jadi hero kanamu.